Só toro um. Vou jogar como? Vamos lá.
Siapa pakai baju apa? Ibu, baju Melayu. Ha? Baju orang Melayu? Ya. Dia kan nak. Baju orang Melayu. Apa ni? Dalam cerita. Ali baik. Apa Goku tu? Kau bini yang boleh tu? Tak. RM20. Ni apa? T-shirt lah kot baju. Tak. Kaneki. Kaneki. Apa telur? Kena claim kat bos. Ada. Dia kena register kan? Bukan. Dia kena register kan? Ha? Phone ke calculator? Dua dalam satu.
Tunggu-tunggu. Tunggu-tunggu. Dalam 2 hari.